Okay, post laju, kalau kita post 5 hari pun belum tentu sampai. Tapi saya jumpa satu courier ni, JNT Express, post hari ni, malam ni sampai ataupun esok. Macam mana? Jom saya terangkan. Okay, Assalamualaikum. Saya Fazil Ahmad ataupun korang boleh panggil saya Alam. Hari ini saya nak sharekan antara perbezaan di antara courier JNT Express dan juga post laju. First saya nak cakap, saya tak ada apa-apa kaitan ya dengan JNT Express. Saya tak dibayar oleh mereka. Cuma saya nak kongsikan kelebihan JNT Express ni sebab saya rasakan banyak benefit untuk peniaga-peniaga seperti saya ataupun peniaga seperti anda yang gunakan penghantaran melalui pos setiap hari. Jadi anda pasti nak cari yang terbaik untuk penghantaran kepada klien anda, betul tak? Jom, antara yang kelebihan yang paling saya suka adalah, okay, ini adalah contoh parcel saya yang baru saya send minggu lepas menggunakan kaedah pos laju. Saya send pada tarikh hari Jumaat dan sampainya next week hari Selasa. Jumaat, Sabtu, Ahad, Isnin, Selasa, 5 hari yang ambil masa. Kalau saya gunakan pos kaedah courier JNT, saya send pagi ni, malam sampai ataupun esok. Kadang-kadang saya send pagi ni baru nak isi, semalam dah sampai. Eh tak lah, itu saya gurau je. Saya gurau. Okay. Okay, saya nak sharekan kenapa JNT Express boleh sediakan servis yang laju. First, mereka katakan mereka tak simpan barang di warehouse. Maksudnya, apa yang masuk hari ni, hari ni juga akan keluar. Diorang tak simpan. Seperti masuk pagi ni, malam ni pasti akan keluar. Itu yang seperti dikatakan oleh staff yang saya temu bual di Seksyen 13 Shah Alam, JNT Express Counter. Awik dia cun. Boleh try. Okey, yang kedua, kios JNT Express ni dibuka hari-hari. Hari-hari tanpa tutup, Isnin sampai Ahad. Dan 8 pagi sehingga 8 malam. Di kawasan-kawasan tertentu, contohnya di Rawang 8 pagi sampai 8 malam. Mungkin kawasan anda berbeza tapi dia buka hari-hari. Itu yang menarik. Kalau kita tengok kuri-kuri lain yang saya tak nak sebut nama, mereka cuma bekerja hari biasa dan mungkin Sabtu separuh hari. Okay, yang ketiga, yang ketiga ni saya agak suka. Saya agak suka servis dia, iaitu servis pick up di kawasan-kawasan rumah ataupun office yang anda tetapkan alamat. Maksudnya kita masuk satu website JNT Express kat sini. Anda masuk website dia JNT Express, dia akan ada muka utama ni. Dan anda daftar dulu, daftar secara percuma. Dan anda klik deliver now yang atas ni. Deliver now, anda masukkan nama pengirim, iaitu anda sendiri ataupun orang lain. Dan anda letakkan nama penerima di bawah dan letak butiran, contohnya berat berapa. Dan anda klik send. Dan anda tunggu dulu untuk beberapa minit atau sejam atau dua jam. Mereka akan call anda untuk confirmkan tempat dan parcel apa yang anda nak kirimkan. Dan mereka akan datang ke rumah anda tanpa sebarang extra charge. Apa yang anda bayar hanyalah charge parcel, iaitu RM8.50. Okey, servis pick up ni pula, anda tak perlu balut parcel anda, tak perlu bungkus. Cuma apabila diorang call untuk collect parcel di rumah anda ataupun office anda, anda nyatakan sila bawa parcel sekali. Macam saya biasa saya lakukan, okey saya tak balut apa-apa. Nanti boleh bawakan parcel sekali tak? So, runner akan hantar parcel ke rumah anda dan balutkan di depan anda. Dan lepas tu anda bayar. Contohnya yang saya biasa bayar RM8.50 satu parcel. Itu harga promotion sekarang. Okey, kurier-kurier lain pun ada gunakan servis pick up seperti JNT Express. Sebagai satu contoh, saya bagi Easy Parcel. Easy Parcel ada gunakan servis pick up, tetapi mereka memerlukan deposit minimum RM2,000. RM2,000 bagi peniaga-peniaga kecil macam saya agak berisiko dan agak tinggi nilainya. Sebab tu saya pilih JNT Express. Kita bayar bila kita guna pay per use. Mudah. Okay. Okay, untuk anda yang nak walk-in sahaja pun boleh. Anda boleh walk-in di mana-mana counter JNT Express yang dah ditetapkan di website. Ataupun anda boleh call call center mereka untuk tahu di mana lokasi JNT Express yang terdekat dengan anda. Charge-nya hanya sama sahaja, iaitu RM8.50. Kalau anda nak pergi di Shah Alam pun boleh, Seksyen 13. Ada seorang tu. Lawa juga. Boleh try. Oh ya, sekarang JNT Express ada promotion. Kita tengok promotion kat sini, RM8.50 sekali penghantaran bawah 0.5 kg. Saya rasa agak murah dan agak berpatutan kerana mereka buka hari-hari, servis yang mantap, laju dan terus direct kepada rumah customer. Anda boleh cuba servis ni
bermula daripada 20 Februari sehingga maklumat lanjut. Kita tak tahu bila. Sementara servis tengah mantap, TikTok kita guna dulu. Nanti kalau harga dah mula naik, kita boleh fikirkan balik mana kaedah yang lagi sesuai untuk anda, peniaga-peniaga. Anda ada komen tentang Pos Laju JNT, anda boleh komen di bawah. Dan jangan lupa tekan subscribe untuk bantu saya. Thank you.